Wih, jangan jangan timbak gila. Oke, okay, let's go, let's go. What window? Woi, boleh curi kan ini kereta? Yep, gila di sini wes itu apa kursi? Ingatlah kau. Bye. Kita awal lah. Ush. Boleh dia masuk gitu punya pintu ah. Oi, enggak meletup ah. Ayo sudah. Hidup. Tinggal udah ketua. Gerak lu. Tidak. Tinggal lu. Ayo, kenapa saya bawa? Sama lagi bawa. Bobby. Wah, wow. Gila macam mana tu. Mbah, mana game? Sudah ada dah. Duli kau. Saya betul. Sudah tersebut. Saya betul. Jangan sebut. Ingatan sebut.
Yogurt bro. Siapa tuh kira? Siapa tuh? Si Zul. Batuk kau. Batuk kau. Astaga. Waduh. Apa jadi yang langsung masuk lubang bom? Lubang jamban. Oh, tidak ada apa-apa. Oh shit, masih tinggal sisa satu orang sini. Kita di mana? Di atas kapal selam. Oh ada kamu lah. Kita ikut bawa di kasino nih. Sudah kah? Apa lagi mission deh? Kod sama weapon lagi tinggal. Gua lagi. Jar, ini kau ambil bot tu aja. Oh shit. Yang jauh bot tu gila. Buang lagi bot. Doi ambil. Kita Tolong oke, okay, ingetan. Tenggelam Johnny bot. Satu tuh bot. Holy shit. Boss Rider Jo. Boss Rider Jo. Boss Rider Jo. Gantikan tangan, lakukan sama keras. Oh, dengan bau dan juga belakang seberapa yang boleh. Om itu squad. Squad. Mana kau gila? Apa? Ya. Eh, tahu sih kan? Dia bawa. Takut pas kereta. Oh, deathmatch juga, deathmatch. Wow, shit. Wih, boleh jo. Wih, kita keluar jo. Keluar. Oke, okay, let's go. Go. Ah, ada apa betul? Jira tet jen. Hey, once. Sih. Shot jo, mantap lah. Saya main tembak dia. Bi. Dek. Okay. Gila banyak juga si Fo bom kau ni. Udah. Kim. Kim dengar kaki. Kim. Dengar kaki. Mana dalam kejar ada kejar. Ada. Hah? Ada. Kim. Kim? Day of Mike, B, Obi. Si Bibi? Si Obi mana nih? Obi mana? Habibi! Nggak tau. Udah, saya cek dulu. Cuma teda aja. Kenapa kok confession lama betul? Ada perahu nggak? Ada perahu nggak? Ada perahu. Ada, Bibi. Wey!
Masih di laut kah? What the heck? Aduh. Japa. Kita ya, dari tadi kau ngumpang bom lah. Saya habis kok. Untung bom saya sebi bom. Gila lah. Ada lagi bro. Main lagi. Tapi mati dia. Jadi perahu mak terbakar oleh si Jared perahu. Perahu mau cari. Ada gak perahu kamu? Dalam ini. Tunggu. Aku masuk. Dalam gak? Ya, aku masuk. Masuk kamu? Iya. Apa itu? Oh. Kami dari udara. Jalan gak? Sudah langgaran. Sini so kami. Jom. Masuk. Wah, warna. Oke, let's go. Gas. Mabar. Mabar. For pistol, ala nak boleh. Hello, welcome to the Diamond Casino and Resort. Please have a look around and enjoy yourself. And of course, boleh tengok spender ni. Ayah, dah dapat. My sources indicate his car is yellow Lampadati. With luck, he leaves the trunk unlocked. I will look for his place. Dapat risiko ga? Ada. Ada. Tolong pecah ni. Ada. Ini enggak ada apa? Ada. Oke, saya naik lift sah. Naik lift. Jumpa sah kakai. Open the trunk of the car. Tahu kereta dia kan ni? Apa tahu kereta dia? Dia cakap warna kuning. Kan ni ya? Kuning ah? Yang boleh buka anu buat terang itu kata ni macam mana kali. Oh ya, ni dia lagi dia kata ni ni ya online yang mana kuning jadi si jer kata hotat ya. Oi isi ada kan ni ada ga ada wah bagi 101 apa menekli anjir. Naik lagi. Beli pegang mana? Saya anda dapat. Ya nanti. Oh. GTA apa namanya itu? GTA 5. GTA 5. Ya. Kena racun Zul. Iya. Zul kena racun sudah. Beli lah Zul. Dah rugi. Okay. Now you need to find his suite. Woi, kenapa lane ni saya nak follow mak? Atan jo. Oh. Get the hell out of here. You can't be around here. Saya buka pintu. Hah? Tidak. Mana orang ni ni? Oh, mau buat. Get the hell out of here. You can't be around here. Okay. Mau kasih take out the security guard. Semati kali semua. Wih, rata. GTV gak tuh? Ya, GTV. Wih. Gila. Coba dia.
Wih, terbakar saja. Trika di Steam. Wih. Enggak. Bayar. Berapa ringgit? Enggak tahu lawan Malaysia. 50. Pamer 50. Saja. Locate the head security. Di mana? Di mana? Gila penthouse di belakang enggak? Enter penthouse tadi. Enter penthouse gua. Ini astaga, sini apa penthouse tuh? Kok yang ada rumah penthouse nih, mana ada? GTA B 53 ringgit, bapak bodoh. Kai, mana kau Kai? Penthouse, penthouse, aduh ya, itu bakar bosa. Ay, yang tadi kau bom tuh? Bukan situ kaya pintu masuk? Masa bom? Wih, ini apa nih? Ini yang murah nih. Wih. Eh, ini yang mahal bos. Rame orang, rame orang udah. Oh, oh shit. Shit. Shoot, shoot, shoot. Ada perempuan jauh sini. Timbang. Eh, ada tadi timbang. No. Itu ya, Khairul. Jadi pelacur lagi. Saya suruh dia. Dia lagi pelacur. Kalau kan. Di pelacur lagi? No. No. Siapa menit tadi? Oi, terbakar masa. Parjo. Terbakar juga. Habis lah, habis. Habis sudah, semua saya bunuh. Di orang kita juga. Ada lagi. Satu lagi masih. Saya suruh di pelacur. Oi, masih dua. Ada dua aja. Saya suruh. Ya kejam. Anjir. Hei, mati. Oh, enggak. Eh, Tai. Tai. Saya datang, dia. Polis, polis. Oh, alam. Sabar kamu. Shit. Eh, salah rumah. Bukan rumah aku, ya. Bukan rumah aku. Bukan sini. Keluar, udah. Apa? Keluar, keluar. Bikini. Oh, anjir. Potong. Hei, begini gak kalau kasino? Kalau begini senangnya nih. Bodoh kamu. Suruh jadi pelacur. Orang tergaji gitu pak. Bisa dimana bos di depan itu sudah nih. Oh, si silap jalan belum cheat, hey. Oke. Sama suruh jadi pelacur. Kena kereta aku budu jaga kau. Tambah tukam. Tambah tinggal lah. Oke. Ayo, cuman boleh hilang sini, Dosta. Stay di sini. Tarik tu polis kan, pertama. Oh, stop lah. Tempat polis belah sini nih. Oke, mantap. Gua tinggal, mundur. Mantap. No need to drop that off. I can get it when you are next here. Bodoh gila civilian sini. Kali nahas.